Hai, Assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Menu kali ni saya nak masak ayam kicap. Letak dulu seburuk kunyit dan sedikit garam pada ayam. Kau biar rata. Perap seketika, barulah digoreng. Sudah siap, bolehlah panaskan minyak. Goreng ayam sehingga masak. Balikkan ayam supaya masak sekata. Bila dah siap, bolehlah angkat dan ketepikan dulu. Untuk menumis, tumbuk kasar, bawang putih, bawang merah dan sedikit halia. Seterusnya, bolehlah kurangkan minyak menggoreng, tumis bahan tumbuk tadi sehingga naik bau dan sedikit kekuningan. Seterusnya, masukkan satu sudu besar cili kisar. Teruskan kacau sehingga sedikit garing. Kemudian masukkan sos cili. Masukkan juga kicap pekat. Masukkan kicap manis. Dan sedikit sos tiram. Kacau sehingga sebati. Boleh tambahkan sedikit air untuk dapatkan kuah. Teruskan kacau sehingga kuah ini mendidih. Saya tak tambah perasa lain sebab sos dengan kicap tu dah berikan rasa. Kalau lebihkan air, boleh tambah juga sedikit perasa. Kemudian masukkan ayam, masukkan juga bawang Holland dan cili padi yang telah dipotong. Kacau sehingga bawang tu layu. Akhir sekali saya masukkan irisan tomato, kacau sekejap dan siap. Okey, ayam kicap saya dah masak, bolehlah dihidang bersama dengan nasi putih yang panas-panas. Korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.